Hai guys, peace. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, apa khabar korang hari ni? Okay, habis kan berada di Cameron Highland. Cik, nampak eh, Cameron Highland. So, sana macam kat Cameron Highland tapi kat belakang rumah lah. Rumah adik, rumah adik. Haa, ah, rumah adik. Haa, ah, ada rumah adik belakang. Okay. Haa, ah, ni duduk satu pagar. Okay, nak buat apa ni hari? Rasanya hari ni tak ada mood lah nak buat konten. So, nak minta tolong korang satu je, subscribe www.youtube.com/lanatozak. Okay, ada lagu baru, itu dalam tu ada 2-3 lagu. So, harap-harap korang support. So, kalau nampak lagu-lagu baru tu, korang share-share lah. Okay, bagi dia lebih meriah dan ramai lagi yang tahu. Okay, so itu je. Hari ni, ini baru habis kelas anak tadi, PDPR. Hari ni mood puas sikit. Dan satu lagi ada baju, ada baju-baju baru apa corner dan juga edisi lockdown. Tu nanti Abel letak gambar ni kat sini. Kat sini. Okay, korang share-share lah eh. So harga RM35 saja. Alright. So nanti kita jumpa lagi. Itulah dia siaran berita untuk hari ni. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.